Hai semua, what up? Hari ni aku nak buat korang makan dekat nilai 3. Sebenarnya kat nilai 3 ada food court, tapi Pakistan lah semua. So hari ni aku nak buat korang makan makanan Pakistan. Jom. Subscribe weh, jangan tak subscribe. Tak adalah. Macam apa ni? Lepas PKP Masih boleh dapat kecil dia taruh dekat ni bilik. Bang, okey, depan lagi. Depan lagi. If I'm not mistaken lah. If you not mistaken lah. Ya. Ya. Okay. Okay. Wait a minute. Okay, depan. Ni bahagian food court dia. Tapi ni masuk belah belakang. Mana? Jadi tak mana? Nak makan mak. Macam mana mak nak ambil nasi biryani ni? Yang ni ayam, yang ni daging, Sayur. ni sayur, yang tu putih kan? Tak ada apa-apa kan? Putih, tak apa. Nasi Ini putih. nasi manis. Yang tu manis. Yang tu jangan ambil mah. Dia manis. Kebab apa cerita? Boleh. Daging cincang, masak sama potato. Itu Ini apa? kambing. Sendiri masak. Ini ayam. Ayam. Lemsheng sama steam ayam. Okay. Sini Try ada satu, ayam ambil tandoori. satu. Ayam tandoori. Ini apa? Mana sedap? Ini sedap dulu. Ambil tu. Ini ada lemsheng ke ayam tandoori? Lemsheng. Lemsheng. Boleh. Ni apa? Kambing. Nah, kari kambing. Dah siap. Kebab satu. Kebab daging bulat. Boleh? Apa? Satu. Potong-potong lah. Potong-potong. Tak boleh lah. Ini sendiri potong macam nan saja. Dia macam naan lah. Boleh goyok apa? Boleh. So mak tahu ambil apa? 3. Lauk daging cincang. Daging. Ni apa? Ini semua kuih manis. Semua manis. Kuih manis-manis. Ini ada gulab jamun, jalebi. Mak, kuih manis-manis semua atas ni. Tak boleh makan dengan nasi je. Tak boleh. Dah. Ini betul-betul merayau ni. Kan? Panas. Tak. Tu. Itu apa? Daging. Kebab. Tak sana. Alah, cucul je mah. Sekejap, ambil lagi. Penuh dah. Tak panas. Bang. Burger goreng. Sudu ada kat sana tu. Ni. Ada. Sudu ni. Tu kalau api kan apa? Jangan makan. Yang ni dia daging hancur dia goreng sendiri. Goreng macam burger. Dia burger tapi dia burger goreng. Air ni dia ukur tempat-tempat ni. Sekejap burger je. Dia gembira. Kambing.
Bek. Nanti hari Selasa dekat office tu dia ada sembahyang kan. Lepas tu dia masak kambing tepung. Lepas tu dah Melayu masak. Masak sup dengan masak kari. Lepas tu buat pulut kuning. Apa? Kat office sempat nak kerja lah. Sembahyang king ni. Intan dia tu. Tapi makanan tu tak ada sembahyang kan, dia cuma buat makan je. Musang tu mahal tu. Kat kampung murah sikit. Dia orang yang jual je. Dia semua apa macam tu ni kedai ni. Ada kedai baju kat sini lah yang dia macam kat ceruk tu kan. Semua apa kan? Baju banyak yang tudung-tudung tu. Semua lagi. Orang Melayu tak rasa yang jual. Okay. NANI? Yang korang tengok tadi, makanan tadi semua sekali berharga RM87. Yang mahal tu kat Lam Sheng, harga dia dalam RM40. Bagi aku berbaloi lah, sebab memang rasa dia sedap. Cuma yelah, makanan Pakistan itu pun first time aku makan. So kita akan berjumpa lagi pada masa akan datang. Jangan lupa subscribe. Bye bye.